lag lagi ke? Alah, Zuber ni. Sinta hai lag mah. Sekarang lag lagi ke? Sekarang lag lagi. Hello, hello. Tak tahu lah kenapa wifi tu. Tapi sekarang guna wifi juga. Hello. Kos pun ada. Hai, hai, Esther, 那个 allowance 你有帮我问吗？你看啊，早上我 text 你啊，你还没有帮我问。 Diam lah kau. Zubair diam. Zubair diam. Ah, esok pagi. Hari ni last day eh. Last night saya quarantine. Esok. Eh, mami ada. Esok pagi, Zubair datang bawa saya pergi potong gelang, potong wristband. Potong itu quarantine wristband. Hello, Ziyong, hello. Mami ada lah. Mami, mami kat mana? Baik tengok. Saya busy lah mami, saya tak tahu. Mami busy lah. Wey. Suam malam eh, tak payah tidur meh korang. 10:30 suam weh. Okay, nak bagi tahu juga. Okay, mami, no problem. Nak bagi tahu, Jumaat ini, tadi Zaid suara bagi tahu, Ayi, Tio Yi suara bagi tahu. Jumaat ini petang, kita, saya dengan Zaid akan ada meet and greet session dekat Pavilion, Pavilion KL ah, bukan Pavilion tu ah. Pavilion pukul 1:30, 1:30 sampai 2:30 macam tu. Mami cakap nak tidur ke? Cakap tak mau live je, bukan nak tidur. Oh, yang tak boleh datang tak apa. Yang ada masa, tak ada benda buat tu, ha, boleh lah. Datang, say hi sikit. No, tak payah beli kot. Lining je bawa lah baju sendiri apa. Tapi janganlah bawa brand lain. Bawa Lining punya brand punya baju. Pavilion bukan main apalah. Esther pergi meet and greet. Photo session, sign sikit macam tu lah. Datang lah. Jangan tak datang. Korang nanti tak ada orang, saya dengan Zahid je. Nanti saya dengan Zahid je, dua orang kat sana. Malu lah kita kan. Esok saya tak bawa dompet. Bear, you mau naik live ke? Tak mau you naik live, nanti saya gaduh dengan you ke, Bear. Sin belanja Starbucks. Bear, you tak bawa dompet apa, you kena bawa cash, license, IC, dengan credit card je boleh. Esther, you want go? Esther, you want go? Ayo. Diamlah kau Zubair, I pun mau you punya sign, penipu. Esok Zubair datang bawa saya lah. Saya bagi tahu dia 9 lebih 10 macam tu datang. Sampai sini tau. Sampai saya main rumah sini. Tapi you tahu lah Zubair, saya so estimate lambat lah. Tapi saya harap jangan lambat sangat sebab saya kena pergi cerah sana untuk potong itu gelang. Cerah sana 9 sampai 11 je boleh. You tahu lah itu Zubair ni nanti dah lambat. Nanti saya tak dapat potong, tak dapat balik Melaka. Zubair punya pasal. Zubair dia selalu lambat punya. Dia sang last minute.
Jumaat ni saya dengan Zahid je lah. Saya rasa tak ada orang lain kot. Tak tahu lah Mami ada ke tak. Mami, Mami tak ada kot lah. Mami busy lah. Wee. Ya, hari ni last day lah. Last day. Last day quarantine. Esok pagi sudah boleh keluar. Yeah, yeah. Yasin tak nak ke buat fans meet dekat Google Meet atau Zoom? Alah, itu susah sikit lah. You tunggu saya masuk. You mau masuk ke, Ben? Perli ada tak? Saya buat untuk Lining punya ni. Saya Lining punya ni. Macam mana ada Perli yo? Ada Zijia pula Perli pula tanya soalan macam ni lah. Ui, nanti yang mesti ada orang tanya. Taufik ada ke tak? Ha? Lindan ada ke tak? Ha? Full iPhone ada ke tak? Aduh, susah lah mu jawab macam tu. Pening lah. Ha? Tunggu. Ha, sudah di rumah. You balik rumah baru masuk lah. Saya kick you dulu. Ya, 5 minit. Gaji RM30,000 lah. Mau orang awal-awal kan. Diamlah kau. Saya suka kick lah. Zubair tengah, apa, tengah pandu kereta. Jangan kacau. Bahaya. Ya, Dato' Bear very busy. Busy lah dia. Alamak. Ay. Tengok tanya lagi apa Momota ada tak. Eish, tanya lah. Jauh sikit ni lah. Jauh sikit ni lah. Semua tanya. Semua tanya. Siapa lagi mau? Marin. Siapa lagi? Tai Zuing. Esok, saya cakap dulu bukan esok. Friday ni, Jumaat ni. Saya dengan Zahid je. Je. Oni, okay? Oni. Eish. Susah lah. Walauweh. Kick aja tengah panduru, kena kick. Barulah safe. Bahaya tau. Live. Nanti dia mau check, dia mau tengok lagi, dia mau pandu macam mana. Ha. Bahaya tau. Ha, tengok tanya apa. No balik Melaka. Ada esok balik. Mingtian yu hui. Tansi hui yi tian bao, yi xia zi bao. Mingtian wan shang hui lai. Hui lai kick. Mei you shi jian yu dong si zhou. Wo hui qi na chi bao, wan shang xie bao. Alah, Jumaat lah, Jumaat petang. Nak pergi lah, tak apa. Yang dekat Indonesia apa tu, tak apa. Ada hati, so okay. Thank you. Ah, saya invite ni. Wong Tian Chi, junior saya. Esok dia pun ikut pergi Melaka. Saya tengok dia mau masuk lah. Lain. Tapi dia ni tak tahu boleh cakap ke tak. Nanti saya marah dia botol. Ah, buat live kot dekat sana. Hello. Hello, hello. Ah, ni oh, budak ni rumah. Esok dia pun ikut. Dia pun ikut kami. Hai. Saya dengan Zubair pergi Melaka juga esok. Hello, hello. Hello, hello, cakap handphone lah. Hello, hello, hello. 我不会讲 hello. 这个星期五不能去 KL 的 Pavilion. 不用紧，不用紧，不能去，不用紧。 没有事情. 出尿不知道。看不到。看不到。不知道。哦，你要出去再进来过可能。 人家那个 follow 我了，这样。 然后我要讲按掉，什么 follow 你的不用按掉的放这吧哦，然后那个 comment 就不见了，放这吧还会跳上去的，哎你要讲国语这边要讲国语的，哦，我要签名嘞，你要就要来咯，星期五1:30到2:30左右这样，1:30开始到几点我就不懂，但是不会到，要干嘛讲嘛，要拿什么东西给你签名吗？ 最主要是拿李宁东西就可以哦。
你要跟我们讲吗？ Jumaat ni kau nak sign ke apa, saya kena bawa Leaning punya produk je. Sebab produk lain, saya dengan Zahid tak boleh sign, okay? Bukan kita lansi ke apa, okay? Memang tak boleh sebab kita Leaning sponsor. Bukan kita lansi tak mau sign, ya. Jangan cakap kita lansi, ya. Ha, lu lansi, lu mati, okay? Oi, ni bukan cakap tawang je ni. Cuma yang cang terkong kan live. Ni lah ya, as klim lah. Woyau ni ah, ni coach, Yi Hui 618 ni, dia coach saya tau. Dia cakap dia mau saya punya sign. Tengok dia, cakap apa tu. Jadi saya sign kat dia, semua dia main baju, semua dia main bag, saya pergi ambil marker pen sign je. Nanti saya sign semua tu, coach main bag, saya pergi training main time, saya ambil marker pen, saya pakai sign je, pakai sign je. Sign bagi dia penuh, baru dia tahu. Lu lansi, lu mati, yes. Dia keluar sendiri tu lah tu. Line dia apa, tak tahu line apa. Accept hadiah tak? Boleh je. Kalau nak bagi hadiah boleh je. Boleh je. Tapi kalau janganlah nak bawa brand lain punya equipment punya barang, okay? Baju semua tu sebab kita tak boleh sign, bukan tak nak sign, okay? Tak boleh. Kita under Leaning. Leaning, okay, Leaning. Kita Leaning. Nah, 你的照片给你签名可以吗? Ah, 这个可以. 照片可以. Ah, gambar boleh. Ambil gambar saya ke gambar Zahid ke, ke gambar kita dua orang punya tu, boleh. Esok pergilah pavilion, esok tak boleh lah. Esok saya ada barang buat lah. Kena balik Melaka ambil kereta semua tu. Zahid yang pergi pavilion, bukan Zahiri. You tinggal seorang ke? Ya, tinggal seorang. Sekarang quarantine. Quarantine memang tinggal seorang pun. Tapi biasa pun tinggal seorang. So, close. Tapi Jumaat tu kerja. Ya lah kerja. Tapi no choice kan. Sebab Rabu tu 1st January. Ramai. Takut juga. Lepas tu 2nd January. Ahad tu ada barang buat. Tak boleh. Sebab tu letak kat Jumaat ni. Next week. Coming next week pun susah-susah, tak ada masa sebab sudah mau training untuk nak pergi India kan. Satu minggu lagi mau pergi India sudah. Oh, iyalah solat Jumaat tu. Lupa. Macam mana? Kalau Yasin bagi hadiah tak macam kuis. Saya bagi hadiah. Saya mana dah hadiah mu bagi. Please come do meet and greet at Sabah. Uish. Kalau ni bukan saya atur. Kalau Leaning ada atur, ada masa. Kalau Leaning ada arrange semua barang macam tu, okay je. Ya. Saya boleh pergi je. Kalau tak ada, tak adalah. Sorry eh. Zubair pergi visit tak Jumaat ni? Tak ada kot. Dia busy. Zubair busy. Zubair dah sampai rumah. Dia suara request. Tengok Zubair suara lain dia. Eh, ada orang tanya you, Bear. Jumaat ni datang ke tak? Saya cakap you takkan datang lah. You banyak function. Pukul berapa? Petang. 1:30 sampai 2:30. Macam okay ni. Macam ni, kita pergi. Lepas tu, you belilah 100 kopi ke apa ke. Belanjalah. Fans you semua, betul. Saya pergi bagi oh dia orang. Gelap apa oh, apasal you memang muka oh. Tengok memang kedekut me orang.
Tiba-tiba mengantuk pula. Tiba-tiba mengantuk. Lagi? Lagi esok aw, cakap apa, awal lah ni lah, jangan lewat lah. Kuah lawe, gaji RM30,000 mau awal-awal. Mau marah hey, orang, tengok. You kerja kena sincere dulu. Baru saya gaji boleh up, ma. Gaji pun tak dapat lagi. Weh, auto lag apa? Lag ke? Tak ada lah. Tak ada lag kot. Lag ke? Ada lag ke? Saya lag ke? Tak ada lah, tak ada lag. Diorang cakap aku lag. Friday ni saya boleh ikut lah, tapi you bawa saya lah, boleh? Bawa. Hello, you. Coach Ihoi. Ajak Coach Ihoi masuk lah. Dia tak masuk punya lah. Dia masuk meh. Mana tahu? Dia tak masuk punya lah. Coach Ihoi lah, saya cakap you lah. Dalam satu team ni lah. Dia marah dua orang saja. You lah. Paling lambat. You lah. You lah. You 是你, you 是你. Dia marah dua orang saja. Aku pun tak faham. Kita pun tak buat apa. Esok Zubair tak ada vlog. Okay, no vlog. Jangan jangan menantikan, okay? Don't hope. Esok tak adalah, ambil sikit-sikit lah. Esok buat TikTok sikit. TikTok. TikTok otak kau. Hey. TikTok sikit. Eh apa eh? Eh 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 lagi. Coach Ihoi comel lah. Yalah, comel. Eh. Eh lagi, cakap lah. Eh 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 eh. Asyik eh. Macam aku lah kau ni. Dah, banyak sangat live dengan tu tu. Asyik ikut eh eh eh. Eh lepas tu dah. Bukul Melaka. Apa? Dah lama tak pergi Melaka. Oh, dah lama tak balik kot. Tak balik. Esok you ingat bawa cash tau. Saya RM1 pun tak bawa lagi. Saya punya touch and go sudah kosong, kawan. Minyak, saya pun sengaja tak mau isi dulu. You minyak pasal lah. Saya minyak pasal lah. Saya minyak pasal. Esok cerdas mana you sudah tahu belum? Saya call pun tak jawab tadi. Ah, ha, korang tahu tak? Saya esok nak pergi Cheras, potong tu quarantine tu Gelang tu wristband. Nak potong kat mana? Cheras mana? Saya ada nombor tapi saya call, dia tak jawab. Cheras mana? Cheras tu, pasar malam sana tu. Ada orang tahu pasar malam sana. Boleh potong itu tu Gelang quarantine tu. Ada orang hey. Tahu? Hey. Ah, apa? Eh, eh, cakap lah, eh. Esok you mau bawa saya pergi mana? You cakap dulu. Bawa you balik Melaka lah. Lepas tu, takkan bawa pergi Melaka lah. Lepas tu, duduk rumah you saja. Tak adalah. Kita tengok lah. Sampai sana satu ke satu lebih rehat sekejap. Lepas tu, pergi coconut shake sikit. Lepas tu, pergi beli putu piring ke, tu kuih keria ke. Belanja makan orang tu kuih-kuih semua saya, ah, kuih-kuih semua yang belanja saya kan. Sebab so, so agreement kan kita. Satu ada satu budak lagi mah. Itu pergi free meh. Suruh tu belanja lo. Lepas hey. Tu, lepas tu lebih kurang masa terus pergi makan dinner terus lah. Okay okay. Eh, hey, bawa sikit Amoy Melaka. Eh mana ada saya berapa tahun tak balik Melaka. Oh, Amoy otak kau Amoy. Hey, tu Amir bawa pergi saya. Cari Amoy Mua. Ya, meh. Makan ketam. Ya. Makan. Tapi esok pagi saya saya try book lagi. Sebab tempat tu tak boleh book. Kedai tu dah, dah tak bagi book kau, meh. Saya dah bagi tahu. Wait, you kan? You tak cakap you on UC nak. Oi, hello, hello. Saya on UC nak. Saya cakap you dulu lah. Hey. So, tapi esok saya, esok saya, malam saya mau pergi. Diam you dulu. Tolong saya book. Bagi saya cakap dulu. You tolong saya book. Diam. 10 ketam. Ha. Saya cakap itu kedai je tak bagi book. Dia cakap kena walk in. Dan saya pun takut nanti ramai kan. Nanti kena tunggu lama. Kita malam kena balik mah. Dan saya ada minta tolong. Ada minta tolong orang lah. Dia cakap hari ni dah tutup. Dia tak, tak dapat call. Esok baru dia boleh call. Esok dia call dia try book lah. Tengok. Tengok. Ong Yusin punya pasal. Hello, saya Ong Yusin lah. So esok saya datang 10 orang. Lagi tolong book 20 ketam. Semua mau ada telur punya.
besar-besar. 20 ketam oh. 20 ketam boleh habis ke? You tak habis, you bayar. Tapau. No, tapau. Saya boleh order. Tak habis, you bayar. You berani tak? Challenge. Nanti you tak makan macam mana? Saya order lagi 2 ekor lah, tapi saya makan 2 ekor tu. Tengok lah. Invite we eat. Tak masuk punya lah. Tak masuk punya lah. Buat vlog esok. Tak adalah, saya mau jadi driver, mau kerja lagi. Macam mana saya nak ambil video? Ha. Legend ni tak panggil saya esok malam. Jangan aku esok balik ambil kereta ni. Bukan kedekut. Balik holiday. Senyumnya nama memang sudah melekat dengan kuda. Kedekut. You sendiri pun tahu you kedekut. Tapi okey lah, at least you mengakulah. Saya bukan kedekut, cakap betul. Saya tak ada itu... Apa? Jangan-jangan, mew nengli. Tak mampu. Sorry, BM kurang sikit. Kepala otak kau tak mampu. You tengok saya baik, saya tengok you baik macam tu mah. Tapi you tengok saya baik, you tak tahu saya memang susah. Sebab tu saya susah mau reject you. Cakap lo memang susah, you cakap sekarang. You cakap. Janganlah cakap bagi 4,000 orang. Tengok meh, kenapa lo. Nanti diorang semua mau bank in duit kat saya. Saya tak mau lo, saya sendiri untung, sendiri guna lo. Macam tu mah. Aish. Tapi you memang duit sudah terlebih, itu bank pun sudah tengok, tak muat. Tengok, cakap lagi duit. Terlebih. Saya baru explain saja. Saya ada SMS susah. You ada, tak faham bahasa. You tak faham bahasa tu apa. Sincere. Otak kau. Lepas makan ketam kan? Ada itu apa? Longkang siam tak? Tak, kalau lepas makan dinner, boleh pergi satu lagi. Mia, itu bukan longkang siam tapi sama mia, barang. Tapi lebih bersih dan sedap juga mia. Shock mia, sincere. Boleh meh? Jom lah. Boleh punya. Takut juga kenyang sangat ni. Kau order 20 ekor ketam. Saya ajak Amoy Melaka sekali. Janganlah you makan dengan saya meh. Parents semua you ajak Amoy. Amoy Melaka. 4-5 orang okey lah. Ya, duduk meja tepi lah. You bayar itu meja. Itu you bayar lah confirm. Melawet. Saya bayar kenapa? Amoy you bukan amoy saya ni. Nanti boleh intro you mah. You kan mau kahwin empat. Saya tak mau. Saya bawa you makan. Saya belanja you makan. Saya tak ada belanja you punya kawan makan. You punya kawan you belanja sendiri. Bukan saya punya kawan. Saya suruh you introduce. Saya takkan bawa amoy punya killer kau. Saya mana ada amoy Melaka. Saya pun tak balik Melaka lama tu lah. You sekarang famous mah. Cincai you dekat sini cakap, "Wei, esok saya belanja makan, jom mah." Wei, you ingat saya betul tu siapa ah, wei? Ha? Tu apa nama? Kaya Ronaldo ke apa? Ha? Lebih kurang lah, fight lah. You kalah pun kalah 30-29 macam tu lah. Sikit je. Yush. Sikit je. Sabar Yasin. Ni Yasin memang, eish. Memang kena marah ni lah. Tak boleh sabar cakap dengan Zubair ni. Sebab dia kepala besar, otak kecil je. Dia kepala besar, otak tinggal sikit je. At least ada, saya memang otak kecil lah. Tapi at least function ni lah. You tak function ni lah. Tak gerak ni lah. You memang otak sudah mati. Besar, saya memang otak banyak, besar. Tapi at least dia tak function pun, half tak function. Function half pun lagi banyak dengan you. You punya otak macam, you punya kepala besar kosong, dalam kosong. You kepala dalam kosong kau. Lepas tu otak kan sikit tinggal macam tu. You punya otak macam siapa punya, you tahu lah? Macam siapa? Diam lah kau. Macam tu udang punya, you tahu lah? Kau punya otak udang kau. You punya otak macam tu udang punya. Otak udang. Esok coconut shake full, confirm full. Coconut shake tak ada full lah. Dia ada dine in dia tak full meh lah. Petang ni, kita pergi petang mana ada full. Orang kejam lah. Kita pergi time orang kejar lah. Sebab you punya pasal orang ambil cuti oh, so. Sebab lah. You punya pasal lah. Saya cakap lah. Itu Prime Minister bagi cuti oh. Cakap lah Yap, saya suruh lupa. Mampui. Tengoklah. Satu A.
Sana itu coconut shake sana ada ada makanan eh? Ada nasi lemak semua. Tapi janganlah makan banyak sangat. Mau bawa you pergi makan kuih keria lagi. Mau makan putu piring lagi. Tengok orang mau makan, marah orang lagi. You mau makan berapa banyak? Oh? Ha? You tengok okay, okay. Perut dulu. You tengok main perut dulu. Walau weh. Okay. Esok. Esok. Makan sikit. Makan sikit. Loading. Semua tempat kita makan sikit, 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 sikit. Try itu rasa. Tiga mok ni. Hey. Saya ah, ajak eh, Mami. Hey. Cakap, apa? Ah, saya suruh ingat. Saya ajak Mami. Hey, Melaka jom esok. Dia cakap. Not free. Dia memang busy pun. Kalau dia pergi. Lunch pun dah ketam lah. Malam ketam lagi. Kalau dia pergi, hancur lah. Tak payah makan, orang ambil gambar dengan dia saja. Kita buat foto. Kita buat tukang kamera. Abel, jangan makan banyak. Nanti katil. Aku tak makan baca habis lah. Rabu pagi dia dendai. Coach, 我没有吃很多啊。我吃一点。Abel 要吃多不了啊。我没有吃很多。我不要吃多。Cancer. Hey. You all tengok lah, saya balik Melaka lah, baru setengah hari mau makan sikit-sikit barang yang saya rindu lah. Dan aku cakap Rabu pagi kena lari so lah. Dia suruh saya makan banyak sikit, dia bagi tu, bagi ayat-ayat macam ada makna sikit tau. Makan lah, makan. Ya, Rabu baru tau. Makan lah, makan. Makan lah, makan lah. Kena oh. Rabu saya pun pergi lari. Alah, you cakap je. Confirm. You punya mulut macam itu itik punya tau lah. You punya mulut pap. Apa pun tak ada. Eh, saya punya itik, you punya macam itu ayam punya itu buntut tau. You punya buntut lah macam aku punya buntut. Eh, you punya mulut lah macam aku punya buntut tengah berak tau. Pliplop lah macam tu lah. Lawe. Eh, you punya rumah sekarang berapa orang? Ada berapa perempuan sana? Baniau. Oh, okay. Sajat ada sini, wife you. ambil. Free, aku bagi free. Aku bagi free, eh. Dah cerai belum? Dah. Eh, tak kahwin pun. Saya baik hati tahu. Takut Rabu pagi lu muntah saja. Coach, saya pergi. Coach. Rabu saya pergi. Bos sudah balik tau. Yang main tau. Big boss. Walau weh. Jangan macam tu weh, coach. Yo, baru kuarantin habis eh. Yo, baru kuarantin habis. Baru kuarantin habis lah. Terus lari. Wah, down sikit lah. Ada down sikit lah. Datuk Seri Widah, ya. Yeah. Second. Bisa blacklist. Coach, esok you pukul berapa keluar, coach? Eh, coach ada lagi ah. Coach, you esok pukul apa? You sana hotel bagi check out pukul berapa? Mau saya hantar, coach. You kena hantar saya lagi, mau hantar coach. You tengok lah, you tanya soalan apa. Kalau coach cakap mau hantar coach, saya mestilah pergi hantar coach. Cancel dengan you. Kita kena respect mah, betul lah. Betul tak? Ha. Din Masjid. Oh, Din Masjid pun ada. Din Masjid tu lah. Hari tu live dengan cikgu tau. Lepas tu kita main asyik decline. Din Masjid. Ah, aku takkan invite dia main lah. Waste time main lah. Betul ni orang. Tapi hari tu dia masuk. Ya, dia starting masuk, dia tujuh macam ni. Ya. Starting. Dia masuk itu. Macam ni. Cikgu Amir main saja. Kita main tak masuk. Lepas tu nanti saya pergi makan BBQ apa, saya tak nak ajak dia pula, bawa bodoh. Lepas tu dia tanya, alah Sin tak ajak apa. Oh lupa. Andrew Choi Kameng, who? Datuk Seri Kuantan. Izzuddin, ha. Gelak je tengok. Sama macam you decline saya. Saya tak ada decline you eh, hai tu. Janganlah. BBQ. Hey, ajak tu si boss battery. Boss battery. Ajak dia naik buat apa? Oh, dia tak payah kerja memang boleh.
Dia sudah mau pergi Taiwan. Dia bila pergi? Sudah mau pergi lah. Dia pergi sana mau fight presiden. Mau jadi Taiwan punya presiden lah. Nah, mau jadi Taiwan punya presiden. Tapi next time lah. Dia you punya next time lah. Sudah 10 tahun tu. You punya next time. Dia cakap main next time. Next time saya masuk. Next time mau waste time. Bukan next time. Waste time. Waste time. Betul waste time. Waste time. Dean. Waste time. Andrew pun decline lah. Bos battery walau eh. Dia tak tekan apa pun. Lansi Lanyong oh. Bos tak battery. Tak masuk. Ada Datuk Seri Najib masuk. Ui. Datuk Seri Najib masuk. Mana, kau. Mana mungkin oh. Gila. Eh, you orang nampak, saya nampak video hari ni itu apa, Boss James dia ambil video, eh, buat video dengan, buat video dengan Dato' macam mana Sri ada Najib. apa, dia cakap apa, untuk orang muda eh, nak sukses macam mana kan? Ah betul-betul. Itu, lelaki tu Boss James. Saya tahu. Ini mesti. Gin tu waste time, bukan next time, okay? Korang jangan percaya itu Din, okay? Adin lah, sekarang lagi dah 100k, mau invite dia lagi susah. Tapi samalah, lebih kurang standard you lah, you 130 macam tu mah. Saya 110 lebih saja leh, 30. Wah, you main mathematic fail, patut saya bagi you 30k, you rupiah you pun macam happy je. You kira salah eh? Saya bukan kira salah tau. Terpaksa tau. Faham tak? Ha. Zai tak ikut. Zai bukan tak live IG. Dia masa sekarang aku rasa dia dah tidur lah. Dah tengah main game kat katil. Waiting to sleep lah. Dia tu orang tua sikit. Petang minum kopi. Wait. Lepas tu. Sekarang suamu sebelah sih. Masih ada 40 orang tengok you apa? Tengok saya ke tengok you? Tengok saya ke tengok you? Tengok you lah, you famous eh. Eh Jumaat, satu jam cukup meh? You tahu you berapa banyak fans ah? Tak banyak punya. Sekarang saya takut apa tau. Saya takut tak ada orang oh. Malu oh. Ada mana saya? Saya dengan Zahid dua orang nanti tengok you meet and greet. I and Zahid. Saya sayang untuk you, you sayang untuk saya boleh. Tak adalah, nanti saya beratur lho. Saya, kalau saya seorang, saya asyik patah balik lho. Itulah Bet, pasal. Esther tanya you, tak mau pergi India cuti ya? Dengan mau. Kita. Jom. Jom lah, pergi sekali lah. Boleh. Tak ada masalah. Esok saya beli flight ticket. Jadi manager kita lah. Sana you mau pergi vlog one week boleh. Bagi you vlog. Boleh. Tak ada masalah. You sponsor saya. Saya duduk hotel you orang lah. Tengah-tengah flight you share lah. Beli bagi saya berapa je. Makan saya sendiri tak apa. Hey, yang Jumaat datang. Hey. Please try eh. Be safe eh. Takut juga eh saya. Ramai-ramai nanti. Kalau ramai lah takut lah. Sebab ikut SOP, beratur jangan dekat sangat, okay? Jangan sentuh bawa. Mulut, hidung semua jangan sentuh tau. Pakai mask baik-baik, okay? Kita jumpa bawa hand sanitizer, okay? Kita jumpa this Friday, okay? Tapi pavilion, wih, shock juga, amoy banyak juga. Pavilion banyak amoy lah. Boleh tahan. So Friday you off lah petang. Petang saya off lah. Macam mana oh, ada ni meet and greet mah. Coach pun terpaksa bagi off oh. Dia pun tak nak bagi off ni lah. Tapi Friday okay lah. Biasa Friday kan macam ada agility sikit macam tu okay lah. Pakai PPE tak payahlah pakai PPE. Tak payahlah pakai PPE ketiap basah oh PPE. Kalau nak jumpa itu. Zubair, lagi susah. Zubair dah takkan jumpa orang ni. Sekarang dia famous gila tau. You jangan risau, okay? Saya suruh inform tu polis Melaka semua. Esok jaga you, okay? Sampai Melaka, jaga you. Whole trip sampai you balik KL. Okay. Nanti, saya pun pergi lah. Cuma short. Alah.
Tak ada. Aku text you my time, suruhkan pergi. Tak nak. Tak ada. Kita pergi sana lunch dulu. Lepas training, kita terus pergi. Pergi makan dulu. Ha, boleh lah. Saya kena sampai sebelum pukul 1. Saya ada briefing sikit kat sana. Saya mau jumpa dinding orang dulu. Tak. You macam ni. Macam ni. Datang rumah saya mandi. Tak payah balik rumah. Tengok lah, boleh. Lepas tu kita terus pergi. Naik you punya kereta. Tak ada lah, saya bawa kereta sendiri lah, tak apa. Nanti you orang betul confirm lama punya. Apa lama? Sampai 2:30 pukul 3 macam tu. Tapi lepas tu saya kena pergi ambil baju lagi lah kat tempat lain. Tapi dalam pavilion KD juga. KD lah? Meo, tapi pavilion ni memang is for shooting the for by shooting. Ambil kau. Event banyaklah. Woi. Evening saya sudah siap go pukul 4 pukul 5 saya sudah siap lah. Buat apa kau? Jumaat malam buat apa? Countdown kat rumah you ke rumah saya? Jangan keluar. Jumaat countdown meh? Jumaat 31 weh. Ya meh? Tak tahu lagi lah. No plan. No money, no honey. You kita countdown kat rumah je lah. Jangan pergi luar lah. Ramai. Lepas tu, Saturday off lah. Oh, Saturday off lah mesti. Saturday EAE how off ko. Coach ada lagi? Tanya dia dulu lah kat sini. You tanya dia kat sini ya, dia mesti cakap no off ya. Kita pancing dulu. Kau si Hui. Saturday off or not? Saturday ni, Sabtu ini ada off tak pagi sebab EAE how countdown sampai lambat lah. Off kan. You pun mau countdown kan, Coach? Atau kita countdown sekali, Coach? Coach, you mau countdown sekali tak? Okay, Jimmy. Iye iha we. January eh. Alah, first January eh, Coach. Mampu ya, Dreaming. Tak patut tanya sini lah. Tui. Ya lah. Coach, tapi saya dengar Iye iha tak ada off, polis tangkap tau. Cakap betul kan? Nanti saya bagi tahu nak tahu. Tangkap ini. Saya bagi tahu itu apa? Perdana Menteri kita. Tak boleh tahu. Jangan bagi so, off. Tengok. You orang semua pun sial dah. Jangan bagi off. Lagi batu api. Apa? Apa you letak 1:30 lagi mau tiga? Bukan saya letak punya. Bukan saya letak punya. After 11:30, I give off. Coach, first January New Year eh. Walau weh. Ini sudah cakap, jangan tanya sini. Ini tanya sini, mesti ada offnya. Salah tanya lah. Salah tanya. Dah tui. Meet and greet. Tapi pergi sana kalau orang mau you mass sign, mau beli baju ke macam mana? Kalau ada baju lining boleh ya, bawa ke baju apa lagi boleh. Barang lining. You orang tak payah bawa tu baju kosong ke, pergi Uniqlo ke. Kalau ada lah, kalau tak ada lining ni baju pun boleh lah, kosong ni. Janganlah bagi, janganlah kalau tak ada benda nak sign gambar aja pun boleh. Tapi janganlah korang bawa itu janganlah bawa itu brand lain punya sport attire. Kita tak boleh sign, bukan kita lansi ya. Jangan cakap lansi ya, tak boleh. Kau Shi Hui tak pergi meh Pavilion? Dia tak tahu dia tak pergi meh lah dia. Aish. Pavilion KL 1:30 to meet Ong Yu Sin Teo Yi Yi, okay? Bawa buku AAA pun boleh sign, itu boleh ah.
Tipe A itu untuk tulis hutang. Kalau Five you five mau tu, five. kalau yang sudah mau SPM ke apa next year, you bawa itu SPM ya buku, saya tolong sign confirm A plus. Confirm fail lo. Nanti saya text Simon. Nanti saya text Simon. Panggil hey. Hiwi pergi. Korang kalau nak exam apa mea tu, ke nak pergi ambil itu pilot mea tu, pilot ke you mau buat kerja mea tu ada exam kan? Ah, saya sign kat buku tu, you pergi exam confirm pass mea. Kalau tak tak bawa apa-apa, boleh sign, boleh sign je kat buntut. Nah, tak ada masalah. Weh, jangan itu. Itu kalau sign kat buntut kena masuk itu changing room tu. Ya. Yeah. Apa saya macam habis tu? Orang minta sign je. Saya buntut tak payah pergi changing room. Orang tak malu. You tak malu, orang tak malu. Orang, saya, nanti saya bagi sign, saya main buntut dekat pavilion. Saya buka, you sign. You berani buka, saya berani sign. Confirm. You berani buka ke tak? Tapi saya ada sikit-sikit okey lah, sikit-sikit. Saya buka sampai zap. Agak-agak lah. At least sampai saya... tu lubang sana loh. Nanti saya kentut. Nah. Saya pun ada buntut, tak? You pun ada buntut, orang pun ada buntut, semua pun ada buntut. Ma, malu apa oh? Buntut saja ma. You berani okey lah, saya bawa itu marker pen sendiri, saya pergi beli. Sebab orang takut nanti, weh, ni saya buntut Zubair mia, tak mau guna pen tu nanti. Ah, saya bawa pen sendiri, tak apa. Saya guna permanent mia. Permanent mia pen. Saya beli satu pen untuk you mia buntut. Lepas guna, saya buang itu pen. Nanti ada bau tai oh, pen tu. Ya, saya guna. Saya guna selesai kat buntut you, lepas tu saya buang. You confirm lah, you sign saya punya buntut lah, saya cakap lah. You berani buka, saya berani sign lah. You jangan cakap okay. Saja lah. Okay. Then saya mau pakai seluar longgar sikit. You punya seluar semua longgar ke? Sebab you pun, you tahu lah, size you 5XL. Biasa kurus itu pasal. You punya seluar kena special made tau, 5XL. Agak-agak lah, you ingat saya mingin lah. Weh, minyak sudah masuk lah, weh. Bampuy. Ui, ada Amoy Jepun. Nami. Amoy Jepun. Famous lah, you. Ha? Amoy famous Jepun. Lah. Eh, minyak ni. Mau ajak minyak masuk lah, weh. Nanti, nanti kita dia punya telinga lah. Jatuh. Kena kita kutuk. You ajak, ajak. Ajak, ajak. Kamu masuk ke? Nyek, you mau masuk tak, nyek? Wei, kenapa you tak ada Amoy Japan, wei? You tak, saya tak nampak pun. Saya mesti nampak, mek. Ui, apa you buat, orang, mek? Apa pasal? Kata you tenggelam ke? Wei, malam-malam make up lah. Janganlah guna filter. You tak wei, guna, wei, guna, wei. Kalau tak screen aku crack, wei. Guna, guna, guna. Please. Please use filter, okay? Wei, you nampak mingin mek TikTok lah? Mingin main TikTok ah. Dia buat itu baby punya. Baby punya. Tapi macam itu Michelin tayar tu. Walau weh. Agak sikit mana ada Michelin tak tahu. Yeah, you sudah bagi tahu your next belum? Suruh ambil size XL. Jangan ambil S sudah. Tayar. You orang besok notice itu news je besok. Weh, besok saya tahu weh ada sikit barang mau berlaku sekarang. Ada banyak sikit barang mau berlaku lah. Banyak barang berlaku. Hey, sekarang tengok. Boleh ada cakap sikit lah, you. Nyek, you ke tak boleh cakap dulu? Tak boleh cakap dulu. Tengok. Tunggu. Watch. Tengok. Apa tak boleh cakap? Tak boleh lah. Tunggu mereka. Tunggulah you orang. You orang tengok news saja. Mana saya tahu apa-apa berlaku. Masih mau cakap, mau bagi surprise, mau bagi surprise. Tapi 10% saja letak hari, macam hari tu. Kalau hey, weh. Hari tu 10% meh, hari tu soal 50% ni. Weh, kita suruh. Siapa? Esther cakap. Macam tu lah. Jangan cakap bising-bising. Sini tak ada, kita you. Pasal itu tempat, okay, nanti sensitif. Hey, you ah, sincere tak ada agak meh you dua. Sial lah, saya tak ada you orang asyik kutuk saya belakang aku eh. Eh, saya orang cakap ni. Apa yang kutuk you ah? Kam-kam saya nampak orang tag you, saya pergi tag kat dalam dia. Apa cakap status size tak sama-sama lagi apa ah? Saya size apa?
apa surprise? Tadi saya tengok, baru tengok je orang betul-betul kutuk saya masa itu. Itu bear cakap eh, saya cakap pasal bear. Saya cakap bear match Piper XL masa luar. Dan dia cakap you macam you. Ha. Siapa yang cakap you? Zubay ke orang. Saya? Saya cakap bear, dia cakap you. Orang ah, sincere tak ada benda buat, mesti mau kat kutuk saya punya. Abay, bear yeah, YouTube. Saya tak ada kat dalam YouTube dia, dia pun boleh kutuk saya. Sial lah. Cakap itu seat apa? Seat besar macam ingin tak? Apa apa masalah? Apa masalah sekarang? Bukan saya cakap eh. Itu subtitle eh. Eh, ingat saya rasa you punya spender lah. Lagi besar you punya seluar. Itu size. Tukar size lah. Yalah, eh, apa lebih tengok, you cakap spender saya guna otak sikit lah. Weh, suas 11 lebih lah, korang tak payah tidur, ada 4,700 orang lagi weh. You orang lah, eh, image saya sudah tak tahu image. You orang boleh jaga sikit saya punya image lah. Okay lah, at least you ada boyfriend sudah mah, image tak ada tak apa mah. Eh! But you image tak ada lah, you punya boyfriend lagi senang hati tau. Ah, aku dah tak ada orang lah. Apa lah, safe. Dia rasa safe. Ah, dah rasa safe. Sebab you cantik sangat je apa, image baik sangat. Nanti orang banyak kejar je. Aku ada lucky text eh. Ada lucky text eh. Eh, apa? Eh, you tahu lah, semua orang pernah, semua orang pun cakap punya. Boyfriend saja belum kahwin lagi, ada ikan lagi. You orang tahu apa oh. Spoil market saya lagi. Jangan macam tu cakap. Kita kena fikir yang positif. Kalau sudah boyfriend, kita fikir untuk buat kahwin. Kahwin tu lain cerita. You asyik positive. Fikir, oh, sudah ada boyfriend, ada market lagi. You fikir macam tu, macam mana mau kahwin? Macam tu, boyfriend you nanti macam tidur. Macam kita, setia punya tengok. Hey, boyfriend you tidur ah, tak senang tau. Mata dia lompat. Oh. Oh. Coach Paulus ni, ini Yasin dengan Zubair betul-betul teruk. Coach mereka saya tak ada mereka kutuk juga. Saya ada mereka kutuk juga. Saya betul, saya tak tahu kenapa mereka suka kutuk saya. Sebab so, you tahu kenapa tak? You tahu kenapa? Kutuk you tak masuk tau. Hang halang banyak. Sebab sangat oi, bitidin. Hang mea defensif kau. Hang mea tu defensif. Banyak layer kau. Tak masuk. Tak masuk. Risau ke apa semua tak masuk. Eh, you besok you belum training. Tak ada training meh? You bukan sudah boleh keluar meh? Belum lagi ya? Esok saya mau hantar bro. Esok baru boleh keluar. Esok. Patutlah sehari senang gila lah. Saya cakap-cakap saya live je. Tengok Instagram. Lepas esok dah tak boleh lah. Lepas esok dah kurang masa boleh live lah. Terima dah letih balik rumah dah petang malam makan tidur. Tapi lagi ya, kenapa kita suka kutuk you tau. You punya confident lah memang world number one. Lagi, lepas tu lah, Zain dia cakap lah, ada orang suka meet punya. Dia tak boleh tahan lah. Eh memang cakap betul, ada Mia, memang ada Mia. Ha, memang ada. Semua orang Mia taste tak sama Mia, betul-betul, ha. Ini betul Mia. Ada ha, suka dengan macam tulang-tulang sikit, ada suka ada meet sikit. Ha. Tak sama Mia, feeling mah, feeling tak sama mah. Yelah, dia boleh cakap sendiri. Meet punya. Dia cakap, saya main kaki banyak orang suka lah. Dia cakap macam tu hari tu. Walau eh. Okay lah. Kan, saya tahu kenapa saya mau confident sikit. Sebab saya tak ada tempat boleh confident. Tu sebab saya punya kaki saya confident saya kaki saya. Okay. Saya tengok Ronaldo punya tu post lah. Dia kadang-kadang dia post dia kaki mah. Masa dia banyak. Saya tengok balik dia kalau you menang sikit. Menang sikit. 20-20 ya you menang. Saya pun rasa saya menang sikit. Eh you orang tak apa 11 lebih tu dah. Isu mau hantar bos saja kerja saya. Mau hantar bos pergi Melaka saja. Eh so you hantar dia pergi Melaka lah? Saya tak ada kereta mah. Ire you, minta ire you, malu je, ire you. Then you, since saya bagi ire you ah, then you balik, terus balik ah, sin, ke you balik malam, sini lagi. Malam balik ah, malam apa balik sini ah. Rabu pagi training sudah le. Alamak, ambil off sikit, pun tak ada tournament. India le.
Dia pergi India. Eh, cukup lah. You banyak, you sudah banyak duit. Nak pergi India lagi, makan orang lagi. Kasih chance orang lain. Apa? India pun tak senang main ni. India pun susah main ni. Apa? Walau, cik main-main lah you. Wah, banyak title sudah sin. Kasih orang lari sikit lah. Share sikit lah. Mana you banyak title? Saya pergi 7 tournament baru ambil balik satu title. You mau ambil semua, you mau ambil semua je macam mana? Walau. Hah? Dia mau ambil semua. Ha? Ui, slow sikit oi. Katil oi. Jaga sikit. Slow sikit kan? Jangan kuat sangat. Saya tak macam you lah. Katil tu pun sudah koyak lah. You kaulat lah elephant lah. Sin hari tu dia. Sin hari tu dia tangkap gambar kasi saya. Dia cakap dia ada elephant sikit. Dia cakap dia elephant sikit je. Saya cakap mau cakap elephant lah habis. Mana ada sikit lagi. Wei, sudah 11:20 saya memang mak masih join live. Mami ya, pergi tidur mami. Sorang lambat. Mami. Mami pergi tidur lah. You memang mami. See you tomorrow mami. Mami see you tomorrow. You memang mami tak ada benda buat lah. Famous lah you memang mami sekarang. Eh, jangan cakap jangan nama nanti dia memang follower naik dah kancong eh. Jangan eh. Yeah. Nanti dia boleh ambil produk tu, dia ambil gambar. Okay, ha, cakap ini bagus, ni. Produk review. Jangan wey. Melaka red people. Fat Moy sudah you bising lah. Dengar. Eh, Sin. Nak dragon food ni balik. Apa? Nak dragon food ada lagi. Tak tahu ada ke tak ada lah. Eh, jangan lah. Saya tak ada masa mau jual lah, wey. Saya tak ada masa mau hantar sini, hantar sana lah. Sudah kaya. Bukan, tak saya ada satu minggu lebih saja. Then, ni minggu malam semua ada barang buat. Mau pergi ambil gambar ni, tu semua. Power. Stop. Lepas tu, countdown lagi macam tu. Barang mana ada masa mau hantar, buah-buah. First January, you orang training lah, kan? Ada dia, dragon food ada. Small. Semua ada. Sengaja saya tahu dia ingat. Sengaja saya tahu dia reject ke apa. First journey. Hey, Bali tenggelam. Sialah. First journey. Training tak? Tak ada kot. Rasa-rasanya first January. Takkan semua orang holiday kita orang training juga. Tapi first January korang pun training lah. Kat dalam BM pun tak ada barang buat. Sabtu mah. Apa dia ada mah. Sabtu pagi main shock saja mah. Main team ke apa. Jangan main-main no. Dengan Rexy mana ada main team main shock punya. Sekarang Sabtu tak ada tau. Sabtu mah, ia ihau. Tak ada. Sincere tak ada. Kita orang follow Rexy kan. Tak pernah san pun eh. Tak pernah kita kawan. Jangan cakap macam tu eh. Nanti dah ada Instagram orang tag dia baru tahu. Tak. Sebab dia terlalu serius tau. Dia sincere. Puh. Dia punya training ah. Puh. Saya tak tengok you kurus pun. Saya punya kaki pun seorang mau keluar. Kaki keluar? Wow. Tak tengok you kurus pun eh. You mana tahu, you suar berapa hari tak, berapa minggu tak jumpa saya mana tahu saya terkurus. Saya tengok you punya leher, saya pun sudah tahu. Masih hilang. Masih tak dapat. Ada filter. Mana ada filter? Saya tak guna filter lah, tengok pimples beribu. Sin dia punya girlfriend tak ada. Lepas tu dah dia pimple banyak. Girlfriend ada pimples tak ada sudah. Mana ada girlfriend, jangan cinta cakap pasal girlfriend punya barang ni. Haa, sin. Tak ada. So, kita orang sudah besar kan? 126, 27, 28. Kan sudah besar kan? Tengok, you cakap Huamui semua orang tag saya dengan mak. Hai Mami Yasin, tengok. Tengok lah, semua tag saya dengan mak tu lah. Mia, pergi tidur, Mi. Tak ada, tak ada kancong, Mia. Nanti you punya mak jadi star tau. Star, mam star. Show. Dia followers lagi. Nanti dia famous dia, tak ada masa tag saya pula. Wih, ada Amoy. Tu ajalah Amoy Melaka itu Bali tenggelam. Apa? Saya? Kenapa? Eh semua orang pergilah follow saya punya TikTok, share, like sikit saya punya itu video baru saya punya post punya. Walau weh, tak ada orang pergi like, tak ada orang pergi. Macam mana? Itu bukan ada orang like lah? Tak ada orang like meh? Tak cukup. Pergilah you like sikit. You kena bersyukur.
cakap thank you dulu. Jangan cakap tak like. Thank you yang orang yang sudah like ni. Tapi yang orang yang orang yang belum like ni cuba bagi tomorrow nanti. Paksa orang like yang mana ada orang macam ni yo. Bukan Sin, paksa. Saya suruh orang pergi tengok sikit saya punya video tu. Saya susah-susah buat satu video kan. Pergi lah komen sikit. Cepat kasih lah komen sikit. Macam mungkin tak cantik lah. Mungkin letak sikit rambut lah. Mungkin apa edit sikit tak cukup-cukup lah. Macam ni komen lah sikit. Saya sudah cakap. Kalau you mau banyak live, you terus ambil you punya seluar dengan you punya kaki. Tengok itu size. Ha. Ambil satu paling ketat ni. You ambil esok confirm FYP. Confirm. Sin, aku tanya ni lah. 你的那个裤子啊，你是不是如果你坐住的话，你是不是把那个 mask 啊，直接塞去你的那个裤子那边，你是就可以直接 hold 着你的 mask 不是咩 ？mask 什么 mask？ 什么 mask 啊？你没有地方放的时候，你是折，然后你用你的裤子 gap 着的，是不是？我不是很明白，怎样折？放在这边，那短裤它插进去那个大腿那边啦，然后它不是好像。Dia tak boleh keluar lho, itu mas. Yeah. Itu masa duduk, itu dia berdiri, itu mas masih kat sana. Oh. Macam mana? Oh. Sangkut lho, oi. Masa saya berdiri, ya. Saya punya mas tak ada kat sana sudah lah. Agak sikit eh. Okay, so you ambil satu gambar, satu video, you post TikTok. You send. Mesti confirm. Besok saya busy lah. Besok saya, sorry lah, saya sinja busy lah. This week saya ada busy sikit lah. Wei tengok, Yasin banyak follow mami you naik. Mak saya banyak follow pun naik. Ada mami Yasin terus jadi baik, terus dia mu. Korang cakap mah pasal itu seluar saya tak faham lah, saya tak boleh komen. Nanti esok mingin tunjuk you. Ada. Dia aja lebih-lebihannya je. Hey, terus Yasin cakap, tak ada cakap you kena tidur apa-apa meh. Tak ada lah. Dia janji besok saya pergi training dia sudah punya. Janji training baik sudah. Kalau tak baik, nanti dia punya reket kat saya punya kepala sana. Cok. Terus cucuk sini. Cok. Susah awak mau masuk. Oi. Susah awak mau masuk. Kepala saya kecil saja lah. Nah, tengok mak saya juga. Me, thank you. Me, fang private. Me, ni account fang private. Saya punya kepala kecil saja lah. You apa? Bukan kecil tau. Bukan kecil ke besar. Tebal. Nipis. Tebal ke nipis. Saya punya kepala nipis je. Tak besar. Ayuh. Tulang besar. Mingin punya tulang besar. Bukan dia. Bukan gemuk. Tulang dia besar. Tulang besar masa banyak. Tak, bukan. Dia punya fat saya rasa lagi kurang Ronaldo. Hari tu dia tak test lah BMI tu. Dia punya fat lagi kurang Ronaldo. Ini yang saya agree ni. Ini you agree lah? Ayuh. Okay lah, wait. Esok mau drive, mau tidur sudah. Bye-bye. Tak mau tutup. Okay lah. Bear, you esok awal sikit bangun eh. You 8 lebih bangun. Lepas tu prepare sikit. Baru datang. You jangan 9.30 bangun. Sampai sini 10 lebih. Nanti saya tak dapat potong itu gelang. Saya tolong you potong. Pukul berapa potong oh? You potong kat mana oh? Keras. You pukul berapa potong? 9 sampai 11 sudah bagi. Switch ya. Tau sang session 是 9点. 9点 berapa? 是. 早上 session 是 9点 到 1点 吧。11点，对。还跟我讲是到9到11不了。早上才是9到11，下午的学生是。不是，你打过去了没？你又讲打不到。我打给那个龙巴班带的，你一来三九那边的，然后我跟他讲我要去那边剪，是不是？然后 after that 他就跟我讲，他就问我 address， 我跟他讲 address 呀，他讲我是要去车拉斯，不可以去他那边，这样子哦。于是你可以去的啦。没有，可是如果你打去那边吼，你他讲去 Cheras 讲吼，你要去 Cheras 那边，因为哦，你有 book appointment， 他们有 print 那个纸出来，我怕等下你去别边啊，他们有 print 那个纸出来，你拿不到那个 surat pelepasan， 他要给你一个 surat pelepasan 的。我连纸都没有啊。
没有，他那边会给你，他剪了会给你一个surat berpasan，你要拿那个surat berpasan的。我去，我去，那个我讲是九到十一，但是车那我不懂在哪里，车那些哪里一边剪哦。你有，你不是回来那个 airport 那边不是有一个纸吗？ airport 的是，airport还没有给我纸。他不是有给你一个纸的吗？没有，什么鬼都没有。check pass， 哎，check 那个 quarantine approval， check。 PCR check my sejahtera， 没有他戴手环的时候，他戴那个手环的时候，他就帮我戴手环，他 check 然后他帮我戴手环，他就有过去做。有人 gaduh dulu， saya keluar dulu， bye bye。 贝，你问阿贝有纸的，贝你给他那个纸。有。贝，你 scan 那个纸给他，你就要去找那间 Cheras 的，你 send 给他那个纸。他都有他的号码了。我看到我打给 Cheras 没有接，我要问他在哪里。 你看他都不懂 location， 明天你们要讲去。明天再找啊，明天早上再打给他啦。没有，阿贝有那个纸的，你问他那个 quarantine 的那个纸，阿贝应该还有留着，你叫他 scan 了就有地方的吗？有，你去 scan 了那个东西，他就有那个地方出来，你就有找那边有写 Cheras， 有写哪里人巴班带都有写的，你去找那边。那个地方啊，地方是打过去的，不是吗？ 一样的地方来的，那个 Cheras 就是那个写的那个，你去那边找，里面早一点的，我们九点多就出哦，早一点找不到也是有时间找，等下来这边就十点多了，我们去十点多找外头去。我跟你讲，如果最好的话嘞，九点早上叫阿贝到你那边，直接去，因为我跟你讲啊，等下你听我讲。 我跟你讲啊，如果你真的是迟去啊，拜拜拜拜，排很长的，你排很长啊，很难找的啦，啊，我还可以找的话，哇老诶，你家现在去睡啊？不是，明天我要穿什么呢？要带衣服去吗？不用啦，穿 normal 啦，随便穿啦，你又不是喝喜酒啊，你给我吃饭吧。OK，拜拜。 拜拜，睡了，拜拜，拜拜，拜拜，拜拜，老五也这个玩意儿了，如果你母乳一点，拜拜。